Bila ada aksesi final pasca final PLV ataupun Sengal Liga Super, kita ada anugerah Minggu Baik dan Minggu Buruk. Dan selazimnya kita akan mulakan segmen ini dengan anugerah Minggu Baik. Minggu Baik buat Nur Farhan Muhammad. Macam mana Kelantan tak menang, ada benteng dalam skuad. Ya, pemain ini adalah antara pemain sayap yang daripada segi pengalaman, kelincahan dan juga ketenangan menjaringkan gol. Inilah saya lihat bagaimana kita lihat. Beliau meneruskan larian, lorongan yang baik daripada Pia, dan itulah hasilnya apabila seorang berpengalaman mendapat peluang. Beliau tidak melepaskan peluang. Pada saya, Farhan adalah pemain yang berkualiti. Mengenapun mungkin sepatutnya pemain-pemain JDT boleh berikan satu kawalan, tetapi mungkin daripada kesilapan di bahagian tengah menyebabkan Farhan berjaya menjaringkan gol kemenangan. Tahniah buat Nur Farhan Muhammad. Baiklah, kita beralih pada Minggu Baik kepada anugerah Minggu Buruk pula. Minggu Buruk paling sukar ditentukan kali ini, tetapi Safi Salih nampaknya mendapat anugerah yang paling tidak disukai ramai. Aziza Muzin. Ya, apa yang boleh kita kata, memang Minggu Buruk bagi beliau lah, kerana dalam aksi final hanya bermain dalam lebih kurang 15 minit. Dan di sini kita dapat lihat beliau tidak mampu untuk memberikan saingan kepada benteng tahanan pasukan Kelantan yang diketuai oleh Obina. Kerana kalau kita perhatikan dari segi kecergasan dan juga karakter yang dipamerkan oleh beliau, amat begitu menduka citakan. Walhal kita tahu beliau mampu untuk melakukannya dengan lebih baik. Dan ini kita dapat lihat apa sungguhnya beliau. Kenapa giling kepala dari Azab? Iyalah, mungkin daripada teknik tadi yang saya nampak, mungkin Safi ingin melakukan sesuatu. Apapun, ke berkongsi kecewaan? Sebenarnya, iyalah. Nampaknya mungkin tak berkesan. Pemain kebangsaan sepatutnya lebih menonjol. Boleh melakukan pengalaman di Indonesia. Pengalaman beraksi di luar negara, mungkin bukan malam beliau. Ya, kenapa bukan malam? Akan kita kupas nanti segmen ketiga. Nantikan. Kerana selepas ini kita akan terus menyaksikan kesebelasan terbaik saingan Piala FA untuk musim 2013. Dan sudah pasti penjaga gawang jatuh kepada Khairul Fahmi Cik Mat.